guys, selamat datang kat channel YouTube aku ni. Ni baru mula nak start buat video. Hari ni so aku plan pasang baru spacer tayar kat rim sana tu kan. Nak bagi tayar tu dia keluar sikit. Sebab dulu pakai rim lebar, so aku tukar rim, dia offset dia masuk dalam sangat. So buat macam mana kan, rim lama pun bengkok dah. Tu rim baru ni aku pakai rim Rexer. So Rexer ni dia, apa yang aku research tu, tengok dia punya offset tu macam tak banyak pilihan lah. Dia macam lah ni aku pakai rim 16 offset dia 42. Rim lama tu offset 35. So dia macam keluar sikit lah. Lah dia duduk dalam sangat. So hari ni pasang offset pula. Pasang spacer tu lah. Layan lah. Layan video. Ni baru nak buat, baru nak jina. Layan. Hari ni aku nak tunjuk spacer yang aku beli kat Shopee lah. Ni spacer size dia dalam 4x 100 PCD dia kan. Tu tebal 20mm. Ni tengok rim ni duduk dalam sangat, tak elok lah. So kena pasang spacer tu lah, bagi dia keluar sikit kan. Tengok dari depan, tak nampak langsung ni. So kita nak bagi dia keluar sikit, baru nampak ganas. Welcome home. If missing you made me stronger, then I'd be Superman. If I fly around the world, it wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand.
drop your heels into my toes. Steal the keys right out my car and I'll find a way to forgive you. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for to lead you away, just so I could understand. I'll find what you're searching for to keep you away, just so I could understand. I'll find what you're looking for to lead you away,
Okay guys, ni aku dah siap pasang 4 biji semua. So kita tengok macam mana. Depan dia macam keluar lebih pada belakang sikit lah. Tapi tak apa, nanti tayar ni bunga habis nanti aku tukar profile 205 kan. Dia okey sikit lah. Ni kebaikan pasang spacer ni kan, dia tak tahu lah, dia apa lah kata kan, handling okey sikit. Tapi yang apa yang aku tahu keburukan dia, hang punya bearing tu cepat kong lah. Guys, ni untuk next content kita tukar engine mounting pula. Okay lah, see you guys.